بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل أقدة من لساني يفقه قولي اللهم جعلنا من المعزون في التعبير وجعلهم من المعزون في السماء اللهم اجعل قلوبنا نقيه تقيه صافيه برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم زدنا علما نافعا اللهم زدنا علما نافعا اللهم زدنا علما نافعا اللهم زدنا علما نافعا وزدنا فهما واكلا وادبا اللهم احينا بحياه العلماء اللهم احينا بحياه العلماء اللهم احينا بحياه العلماء وامتنا بموت الشهداء برحمتك يا ارحم الراحمين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله Ha, bersyukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala ibu-ibu dan bapa ha, pada petai yang diberkati dan petai yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala berikan peluang kepada kita dan berikan umur pada kita lagi sama-sama kita boleh mari ingat kepada kisah dan sejarah tokoh ulama petani kita ha, ulama tani yang ketiga dikatakan Syekh Wan Ahmad bin Wan Muhammad Zain ha, Syekh Wan Ahmad bin Wan Muhammad Zain ha, ha, lagi pula na, Wan Mustafa. Ha, dah. Jadi Tok Syekh Ahmad kita ni Wan Ahmad bin Wan ha, uh, nah, Wan Muhammad Zain, ha, Syekh Ahmad nah Wan Ahmad bin Muhammad Zain lagi pula bin Wan Mustafa. Ha, kemudian Syekh Ahmad kita ni digelarkan akan dia dikatakan Natuk Faridatul Faraid. Amakah ha, maka Syekh Wan Ahmad bin Wan Muhammad Zain bin Wan Mustafa. Ha, jadi Wan Muhammad tu ayah bagi Syekh Ahmad kita lagi pula beliau ha, sedar dan pula deh nak mengaji sekalinya dengan Tok Syekh Daud kita. Ha, deh. Kemudian Wan Mustafa tu dikatakan tok guru benedaya, yakni dikatakan nenek ataupun tok cik bagi Syekh Ahmad kita. Maka Tok Syed Ahmad kita ni Kita sebagai iadah sikit lah ha, Kerana banyak hari ha, Kita tinggal daripada Tajuk bagi ulama besar petani Ataupun daripada kisah Dan pula sejarah ha, Daripada tokoh-tokoh ulama petani ha, Maka kita iadah klik sekali lagi ha, Kerana Syekh Ahmad kita Ataupun Syekh Wan Ahmad bin Wan Muhammad ha, Zain nah, Syekh Wan Ahmad bin Wan Muhammad Zain bin Wan Mustafa Al-Fatani lagi pula Al-Mailayuwiyu Maka Syekh Ahmad kita ni satu orang yang sangat-sangat alim di zamannya ha, di masa dia tu dialah dikatakan orang yang sangat alim maka katalah daripada tok-tok gurunya dan pula adalah catat sejarah daripada ahli muakhirikh ataupun daripada orang-orang yang catat sejarah ha, lagi pula dan cerita daripada ulama-ulama Syekh Ahmad kita ni masa dia umur 12 tahun saat ni tu ha, dia tu dikatakan orang yang alim dah ha, orang panggil alim muda lah Kecik ha, kecek mudah-mudah Syekh Ahmad kita ataupun Wan Ahmad ni orang alim mudah Kamal di tempat kelahiran dia timur dia ialah di kawasan Jamu. Ah ha, di tempat pengaji Syekh Ahmad kitanya ialah kena ngaji kepada ayah dia mula-mula. Ayah dia ni daripada satu guru jugalah. Ah ha, lepas tu dia berpindah pergi ngaji kepada ah ha, tok chenya dan neneknya dikatakan Wan Mustafa. Ha, nenek nenek duduk mana? Ialah duduk di Bendera Bendera Dayak. Ah ha, Dayak kita royak dah ialah di kawasan Snoh. Nah, ha, dia kemari apa boleh yang ngaji ke ayah dia, ngaji ke pak sedar, ngaji kepada nenek dia dikatakan untuk guru ayah saat Saknin, maka dia pun berpindah dan nah, beraga apa berpindah dan merantau pula pergi mengaji di Makkah al-Mukarramah. Selepas daripada dia mengaji saat itu di Makkah al-Mukarramah, maka dia tu berpindah pula. Nah, ha, dah dia beralih pula tempat mengaji kerana nak cebokkan ilmu, duk carikan ilmu, tutupkan ilmu, ha, siapa dia mengaji di Mekah saat itu puah, ha, maka dia saat itu merantau pula, berhijrah pula pergi kepada Baitul Maqdis. Ha, lepas pada Baitul Maqdis mengaji di Baitul Maqdis, ha, kena Ardul Anbiya dikatakan bombing ulama dan bombing bagi para para nabi, ha, lepas tu Tok Syekh Ahmad kita, dia saat ini berpindah pula pergi mengaji kepada Mesir, dikatakan Qahirah. Ha, nah, itulah sejarah yang sepitah yang lalu Yang kita cerita dah minggu yang telah lalu ah, Maka kita masuk pula daripada nah, Cerita Syekh Ahmad kita tertinggi istimewaannya ha, ah, Benda keistimewaan dia Benda kelebihan dia Benda yang he bagi Syekh Ahmad kita ha, ah, Di dalam masa hidup dia Ini selain daripada dia aling ilmu akhirat Alimu akhirat tu yang alim sangat-sangat daripada nahung sorah mantik bayi. Pacara bak dia ni dikatakan satu guru yang bijak lagi pula yang panai lagi pula orang yang sangat-sangat alim. Dikata al-alimul alamah satu orang alim lagi pula sangat-sangat tak alim. Tu di dalam masalah ilmu-ilmu ugamu, ilmu din ta. Adapun ilmu-ilmu kuduniawi ataupun kuduniawi eh. Ha, duniawi saat ni tu, nasihat amat kita ni benda istimewa, benda kelebihan yang Allah Ta'ala wisuku di dalam masalah kehidupan dia. Di dalam yang mengaji, cari, bahasa dan duk cedokkan ilmu-ilmu agama -ilmu daripada murumuh, ha, daripada tanah jawi, naik ke Mekah, lepas ke Mekah, pergi pada Baitul Maghdih, lepas pada Baitul Maghdih, pergi kepada Mesir. Maka selepas tu dia mengaji dan mengajar, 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 sampai dia tu jadi orang yang aling besar dikatakan tu faridatul faraik lepas tu dia saat ni tu ha, istimewa dia kelebihan dia Allah subhanahu wa ta'ala wik dia boleh pandai kaji tentang ilmu kimia agapo kimia yakni ilmu buat mahnah ha, ilmu buat mahnah ande kemudian syekh Ahmad kita kaji nak gagap kaji kaji ilmu kimia ni ilmu tentang wakmah mah ni ah, ragi benda ninga benda ning capu benda ning benda ning nah maka jadi mah Haa, de jadi mah saat ni tu siapa satu cupak dah dia ada buat dengan anak murid dia gitu ni maka dapat jadi mah sungguh satu cupak jadi ada termari apabila ilmu dia ni dia sudah catat deh, dia sudah kaji, apabila dia kaji saat itu ilmu ni dapat hasil, dapat berjaya boleh buat masa satu cupok dah, maka tersila khawatir mari. Nah, mari pengasih, mari kedengar eh, kedengar dia da dia da dia apa? Duk dengar daripada telinga dia masuk ke hati, dia kata ngana? Ha orang panggil khawatir benda telitah sel yang dok datang dalam hati ya tena. Siapa yang memilikinya akan tersesat seperti korong. Nah seperti korong hartawan yang draco di zaman yang lampau. Ha, jadi mari cerita saya apabila dia tu berjaya dah buat ilmu buat mah ilmu kimia maka dia berasa nak sipai taruhlah ilmu yang dia tulis ni Ha, kaji ya capu benda ni. Jari dengan ni. Capu benda ni. Benar ni. Maka jadi mah sungguh. Weh, satu cupok dah. Maka berjaya lah. Makna kata kalau orang ke dia. ilmu Syekh Ahmad. Hak yang dia gaji daripada ilmu kimia. Maka makna kata kalau orang ada kitab dia ni. Maka boleh buat mah sungguh. Ha, hasil kemah sungguh Maka Syekh Ahmad apabila dia sifat taruh kitab ni Mari datel Mari datel telita seh Datangkan khawatir Mari bunyi Mari goyak go ke dia Di dalam telinga dia Dan ke hati dia Mari perasa kata Nak telita seh ni Siapa dia miliki akan ilmu ini Ataupun suratan ini Maka orang ini seperti korong Yang gapa korong hartawan Lagi pula yang sesak amat nyata Yang melampaui di zaman itu Maka apabila telita saya mari masuk ke dalam hati dia dengan di telinga macam ni, maka dia pun bakarlah ilmu ni. Ya bakarlah Rusia ini. Ha, supaya apa? Takut anak cucu ya kamar dia ni sesak. Ha, takut sesak. Ha, tu dikatakan kemuliaan dan keistimewaan eh, kelebihan yang Allah Ta'ala bagi kepada Syekh Ahmad kita. Dan kelebihannya yang kedua. Ha ibu bapa dihormati dan saudara-saudari yang disayangi dan penutung-penutung dan pengikut semua itu istimewa yang pertama yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada Syekh Ahmad kita Wan Ahmad bin Wan Muhammad Zain bin Wan Mustafa Al-Fatani inilah kelebihan yang Allah Taala bagi kepada dia keistimewaan dia, dia duduk gerbang dengan ilmu Allah ilmu agama ilmu Quran dan hadis maka Allah Taala buka pula satu hidayat dia dapat boleh satu ilmu kimia yakni ilmu kaji buat mah ibu bapa dihormati ini ha, orang panggil ilham Allah. Yang kedua, beliau lah ulama Melayu yang mula-mula belajar ilmu perubatan. Ha, deh. Jadi nak no, ya kata kalau nisbah kepada ilmu dan nisbah kepada ulama tanah Melayu. Ulama tanah Melayu orang yang ngaji tentang perubatan. Bahasa Arab orang panggil ngaji tibbi, kan tib, Ha deh, ngaji cara perubatan. Kalau orang sakit kepala nak no buat macam mana? Kalau orang tidur tak jenera nak no buat macam mana? Kalau orang sakit jantung nak no buat macam mana? Maka daripada ulama-ulama petani dan ulama tanah Melayu, orang yang belajarkan ilmu perubatan teh mula-mula sekali ialah kena kepada Tok Syekh Ahmad kita ni lah. Ha Syekh Ahmad Al-Fatani lah orang yang ngaji tentang ilmu tibbi. Ha, ilmu cara perubat teh dan merawat teh. Ha, maka Syih Ahmad kita dulu yang riak ya, dah Orang yang pertama sekali Yang boleh masuk universiti di Mesir Ataupun di Jami'ah Universiti nah, Jami'ah Mesir ataupun Mahalai Mesir Dia ni lah daripada orang Melayu Daripada pelajar laki-laki Yang boleh masuk ngaji di Mahalai di Mesir Ataupun di Jami'ah Mesir Dia ni orang mula-mula Dan dia ni juga orang mula-mula Daripada ulama kaji wakmah Maka berjaya dapat satu cupok Dan dia ni juga orang yang mula-mula ngaji cara perubatan. Ha, ha ne, maka cara perubatan ni ada masalah perubatan cara ruqayyah ha, ataupun cara ruqayyah an-nabawiyah, cara dia panggil japi. Ha, tak ada salah ibu apa ni. Masalah japi kita japi di dalam air. dan ha, dalam air, kita baca Fatihah dan kita baca ayat kursi masalah tu contohnya dan bagi orang sakit kepala moyak dah hari tu kita ambil air segelas lepas ambil air segelas maka kita baca Fatihah ha, ila hadratin nabi mustafa dulu ila hadratin nabi mustafa muhammadin sallallahu ha, alaihi wasallam al-Fatihah baca Fatihah baca Fatihah dengan berkat Fatihah minta Allah Taala tunaikan hajat kita. Lepas tu kita bacakan ayatul kursi, nah minta Allah Taala tolak bala. Bacalah ayat ana la yusaddauna anha wa la yungzifun. Baca tiga kali. Ning sakit pala. Ning pu jaga cara ruqayyah annabawiyah cara japi. Bahasa kampung kita dia panggil japi. Ha, siuk dengan apa? Kita siuk ayat di dalam air. Ambil keberkatan dengan ayat ni. Minta Allah Ta'ala semuhkan akan penyakit kita ni. Orang panggil perubatan ataupun merawat teh. Cara bela saat ni tu. Dengan secara ayat Qur'an. Ha, ha de. dengan secara ayat Quran ibu bapa ini orang panggil ha orang panggil cara perubat teh maka cara perubat teh dengan secara Rukaiyah, cara jampi cara siuk dengan ayat Quran ini pun tidak salah Ha, de, kalau orang tua-tua kita ni mampu bakti dia lagi nak dia ni dengan secara dia ambil kayu di kaki-kaki bukit di batu-batu kapanah batu apa anda di batu-batu di kaki bukit di tepi cara masalah ha, tapi masalah ambil tu sama tapi cara tu hand with tu dia ya ada cara dia Ha, orang tua kita dululah. Ha, kalau orang jadi ulure, ha, dia kena ambil akam goning, nak akam menyuk masalah. Kalau orang jadi kecil manis, dia kena ambil pedu bombing. Ataupun dia ambil daun bismillah. Ha, tu. tu orang panggil perubatan dengan secara akar kayu. Kalau secara rukiah, orang kena sihir masalah. Mau nak kecek sikit-sikit lah. Ini masuk molek dengan cerita bagi Syekh Ahmad kita. Orang yang mula-mula ngaji cara perubat orang. Haa deh. Kamal orang tu lagu mana ia akan nyata lagi ke atas. Tapi nak nyata pubah ini ni tak sama. Kalau kita pubah cara rukayah orang kena sihir. sihir nak duduk tak boleh, panah pedih. Allah nak tidur tak boleh. Ha, sepuluh hak marilah. Sehari dua ni kita kata, ha, nak duduk tak boleh. Kecek sore, panah pedih. Lagi pula kecek banyak pun itu ni. Ha, maka nak rukayah ya lagu mana. Ha de nak no, rukayah Yahya tu lagu mana Ha maka kita bacalah ayat. Maka lepas pada baca ayat, lepas tu kita siuk dalam air. Lepas pada siuk dalam air kita berdoa dengan Allah minta tercabutlah penyakit tak tak moleklah diri dia, dalam orang darah dia. Nah ha, ini orang panggil kita perubat dengan secara rukayah, secara siuk daripada ayat Quran. Eh. Ha supaya orang sakit kepala saat ni baca Fatihah sekali, baca ayat kursi sekali, bacalah ayat la yusaddauna anha wa la yungzifun daripada suratul Waqiah. لا يصدعون أنها ولا ينصفون baca tiga kali siuk dalam air maka siuk dalam air kita ambil air tu minum lepas minum kita sapu muka siapa nak basuh kepala nah, ataupun nak kita minum lepas dah tu kita ambil air buh di tapak tangi kita kan ni buh di tapak tangi kiri kita lepas dah tu kita ambil air ni nak sapu kepala kita Ah, ha, deh sapu kepala kita ni fok-fok hak sakit kepala tak ada berhenti-berhenti gimoh mah hospital cara perubatan hospital di hospital jangan nah doktor ataupun nah ilmu sains ataupun ilmu-ilmu doktoran nah dia kata muni main kering sebab tidur tak cukup memikir itu kuat amak ha, dia wilah ubat kepada kita maka dia paksa kita cek kita Ha de. itu perubatan dengan secara ilmu sains ataupun cara baru. Ha, cara dulu cara jampi dengan ayat Quran eh, ataupun orang-orang tua kita saat ni tu ha ya katanya ha kena ambil akar kayu ni kayu, -kayu ni supaya orang ulu, ulu Ha orang tua kita ambil akar agak pun akan menyok maka klik rebuh. Kadang-kadang rebuh asgata, gatal witinga ha, kadang-kadang orang ni ni darah tinggi. Ha darah tinggi kena makan gapo? Ha, dia mahu kata, ha, kena makan maka gapo dia? Ha, ayat ni pergi makan ke buah gelimbing masalah. Ataupun buat amalkan asal lima penipis ke. Ataupun buat amalkan asal, lemah asal lima puruk ke. Ataupun buat amal daripada gapo, Daripada, nah. Ha, dia? Ha, daripada buah gelugur ke masalah. Masalah tu, amal ah, cerita tu. Ha, daripada orang tu, tu kita biasa buat. Kalau orang kecil manis, ha, kecil manis kena patah benda lemuk-lemuk. Ha, kena patah benda Ha, tu orang panggil kena berpeluh tu, cara perubatan. Nah, ha, dek Kami dia nak no, nak no, ya kata Syekh Ahmad kita ni orang yang mula-mula sekali daripada ulama tanah Melayu orang mengaji cara pubat teh. Ha cara pubat teh ni jangan kita ingkar bu apa. oh, ha, tak leh pubat ni cara siuk ni. Abi ha, ah, oh doa ni, Nabi tak buat ni. Lah mung tak reti tu. Mung tak reti. Mung tak pehe, Nabi tu ada siuk tengok nak, nak contohnya. Ha ni nak contoh. Orang kecek bek orang tak faham ngaji dia tu tak siapa tanggolah. Amun nak kecek ibu bapa mudah-mudahnya orang dok rat kata orang mami tak ai tawa. Oh tak leh syirik tu. Lepas tu mun nak hospital tak ada syirik. Mospita support tu ya. Ni ai tawa, hok ni ubat bomo, ubat pesing ubat pesing kedah. kalau ni pesing ai tawa. Tapi kita kena iktikad, kita kena berpegang sama ada ai tawa, kita make usaha ikhtiar kita gi cari bomo. Sama ada bomo saat ni tu pesing ruqayyah, pesing japi. Adapun sama bomo pesing kedah yang beli ubat cik kita pesak, tapi masalah kita kena i'tikak, kita kena berpegang, kita kena berimik. Semua ini dari Allah. Allah yang menyembuhnya. Allah wi kesenya. Hakikat sebenarnya Allah Ta'ala wi kesen. Allah Ta'ala wi hingga. Nyakit tu hai bui. Maka ubat tu hai nak hilang. hilai tu ubat mana? Tu juga. Ha, sebab itulah mati ajar wa indana lil abdi kasbun kullifa bihi wala kilam yu'athri sisi kita ni ahli sunnah wal jamaah kasbun kullifa makna usaha ikhtiar cari jalan pisah kalau kita sakit kecil mana nak buat lagu mana lagi cari bomoh Ha, masalah kita terlalu bawa kapung ha, Kalau mung tu kena orang Mung sembah orang ha, Maka pergi cari guru masalah Ni usaha kita Ikhtiar kita Tuhai suruh Hak ni wajib tapi masa Allah dengan usaha tu tu tak ada boleh we kesepa yang mengkesel tu ialah Allah Subhanahu wa taala. Boleh we kesel. Sama ada kita makan air tawar, sama ada kita makan ubat kedai. tapi kalau iktikad kita duduk di Allah yang menyembuhnya, Allah yang we menyakitnya, semua itu tak ada jadi syirik. Kalau orang kata syirik orang tu tak pehe. Kalau mun kata syirik makan nasi pun syirik. Ha, kalau mengatakan, oh kawan makan nasi, nasi wik nyi. Kalau iktikak penuh-penuh kata nasi wik nyi, maka musyiriklah dengan Allah. Sebab nasi tak ada boleh wik ke Haa, Nasi tak ada boleh we kesel apa-apa. Hakikat mengkesel, mengkenyi, menghilai dahga. Ini Allah. Ini Allah. Ha, wa indana lil abdi kasbun kullifa bihi wa lam yu bihi wa la, bihi wa la kilam yu asir fa'rifa di sisi kami sabik bagi hamba dipaksa dan ditekir suruh usaha Ha, diusahakan carikan doktor, carikan bomo, carikan bomo ubat kampung ataupun ubat kedah. Semua ini usaha kita, ikhtiar kita. Pilihan kita. Ha, jalan kita pilih tu boleh. Nak cari bomo kampung ke, ka, nak cari pesing ruqayah, nabawiyah ke, ataupun kita nak pergi sekungan ubat kedah ke. Hak ni usaha kita, pilihan kita. Hakikat yang memberi Hingga habgai molek. Hakikat yang beri hingga, hakikat mencabut menyakit, menghilang menyakit, ialah Allah pegai molek. Hak ni tak jadi syirik kalau kita pergi begini. Ha, ni. ni tengok ulama-ulama dulu Orang yang mula-mula mengaji tentang perubatan dan jadi bomo Ialah kena kepada Tok Syekh Ahmad kita Dan orang yang buat mah pun Syekh Ahmad kita Orang yang mula-mulanya ibu bapa dihormati Dan sedara-sedari Dibimbang, dibimbingkan Nah, ha, dibimbingkan oleh Asyik Al-Tabib Abdul Rahim Al-Kabili. Al nah, Al ha, seorang pakar perubatan yang berasal dari Banu Kecil. Ha, benua Kecil, India. Haa, deh. Di. Siapa dia dok pimpinkan Syekh Ahmad ni? perubat perubatan. Siapa dia dok dukung dia? Haa, ni. Syekh Ahmad belajarkan ilmu daripada mana ibu bapa? Allah ni kita kena belajar. Jangan dia buat jada sangat. Ni kaduk kau berjada. Tak ada baca apa. Tak ada pagar tubuh. Tak ada apa. Bawa kena menyakit mula cari. Makan ubat cekak-cekak tapi tak hingau. Ha ni ni orang kata ni. Kau tika kita segar. Tika kita gapo Tak ada gaduh nak beramal. Tak ada gaduh nak pagar diri. Tak ada gaduh nak pagar tubuh. Tak ada nak gaduh pagar rumah. Tak ada gaduh nak buat apa. Tak ada lah kau. Bawa lagi kena menyakit tu panah pedih nak duk tak leh ataupun sakit nak duk tak kena balah gitu gini panas eh. Baru mula nak cari ni lah ibu bapaknya. Sebab tu Amor nak pesan kepada semua ibu-ibu bapak. Semua kepada adik-beradik kita. Semua kepada saudara-saudara kita. Lebih-lebih lagi di COVID Learning. Jangan duk jadah. Ha deh, jangan kita duk berjada kata tak apa semua tuhe Betullah Betul lah semua tuhe Tapi tuhe suruh kita usaha beramal minta hari ke hari, hari ke hari berdoa dengan Allah, minta sepak bala, sepakkan daripada bencana, sepak daripada segala penyakit. Ha oh, ni tu suruh. Ha deh, suruh semua tu dari dia, tapi ikhtiar usaha tu daripada kita. Ha, daripada kita semua ni Ha, sebab tu jangan duk jada sangat ni. Ibu bapa, saudara-saudari, wa amati hamba duk hajar tu, ha, lepas pas <tod konuş Uno> laqad ja'ankum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. فَإِن تَوَلَّوْا فَكُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ Baca tujuh kali. Nak nak kali lepas, maya. Nak nak kali lepas, maya insya-Allah siapa dia doa buat amah ha ni nak nak kali lepas maya tujuh kali Allah Taala sepok daripada segala bala-bala bencana -bala dan Allah Taala sepok semua daripada deki dan kena Allah Taala sepok daripada segala benda-benda sihir ha di kama dia orang yang dok dukungkan Syekh Ahmad ni Orang yang duk pimpin Syekh Ahmad ni Di dalam ilmu perubatan ni siapa dia? al syekh tabibu Ialah Syekh ni tok guru at-tabib yang bijak tentang kedoktoran nah Abdul Rahim nama Abdul Rahim Kabili seorang pakar yakni seorang yang mehe yang seorang yang mehe sangat seorang yang reti sangat seorang yang halusi sangat satu orang yang mendalami sangat perubatan Ha, makna kata Syekh At-Tabi Abdul Rahim Hak yang duk dukungkan Syekh Ahmad kita Wan Ahmad ni Makna kata satu Syekh Yang pakar sangat Yang mehi sangat Yang geti sangat Tertengah ilmu perubat teh ha, de. Dia ni asal daripada na? Yang berasal daripada benua kecil India ha, de. Asal Syekh ni daripada benua kecil India ha, Sebab tu ilmu-ilmu perubat teh ni yang mari hak yang kuatnya hak yang berasalnya sebelah daripada India Nah ha, tu asal ya kenapa kerana Harut wa Marut turun mengajarkan sihir pun di Babil ha di Babil kena tahu molek tapi dok makruh mah kita di hari ini kalau ilmu-ilmu hak mari pasing ilmu tak molek kebanyakan ke mari sebelah balik Indonesia Haa, deh. Kalau sebelah di tanah Melayu, kalau sebelah Pak kita ni, banyaklah tempat-tempat ilmu hitam ni. Haa, daripada situ, daripada sini, ha, daripada timet tu, timet ni kita tahu belakang dah. Kalau hak siya tu, haa, daripada situ, nah, mas sini. Ha, kalau bawa, -bawa kapung kita tu, ada lah. Hak pesing duk terimakan ilmu-ilmu hitam ni. Hmm, deh. Tapi nak oyak oh, kata ilmu cara perubatan ni asal dia tu daripada benua ke, kecil India. Ha kerana asal harut wa marut hak tu sebut dalam satu ayat mau baca dah tu. Ba'dauzu billahi minasyaitanirrajim wattaba'u ma tatlu asyayatin 'ala mulki sul Sulaiman. Wattaba'u ma tatlu syayatine. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان ولكن وما كفر سليمان ولكن الشياطين يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. جدي اي مالك التوحيد لسوره التوحيد واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. dan pula barang yang membaca akan dia oleh para-para syaitan. Ala mulki Sulaiman di atas kerajaan Nabi Sulaiman. Wa man kafara Sulaiman dan tidak ada Nabi Sulaiman saat itu. Wa man kafara Sulaiman dan tidak kufulah oleh Nabi Sulaiman. Ada tapi walakinnasyayatin yu'allimuna an-nasa dan tetapi syaitan-syaitan itu dia mengajar manusia itu akan sihir dan diturunkan di atas gapo wama unzila alal malakaini dan barang diturunkan di atas dua malaikat bibabil babil di negeri babil mana babil ialah di india tu saya sebutlah kerana babil mana ialah india tetangga harut wa marut ha, sebab telah ilmu-ilmu pun berdasarnya Anak royak kata ilmu yang sake yang gapo itu ini ialah ya ia datang ke sebelah lenun kalau dulunya ha, sebelah balik ke Benua, India apa itu ini. hal ni kalau ilmu pasal mengena orang apa ni kalau tanah Melayu sebelah balik Indonesia kalau Malaysia ni banyak sangat waktu ketina masalah sihir deki orang kadang-kadang siapa mati dengan sihir dia Ha, de. Tapi hak daripada Indonesia hak sakit sekali ilmu itu Ia daripada orang asal ha, Makna orang asal ni Orang sakit Ataupun orang pengkun sakit Atau ha, for Indonesia Kalau pesing for sakit ni Ilmu itu sangat-sangat sakit kamu dia Syekh Ahmad kita mengajikan ilmu perubatan ini daripada Syekh At-Tabi Abdul Rahim Al-Kabili. Seorang yang pakar dan meher dalam ilmu perubatan. Dia ni berasal dan dasar dia daripada kebunu kecil India. Ha, dia kebunu kecil ni? Luktatul Ajalan. Ha, dia mengaji kita Luktatul Ajalan. Kerian Sulung Syekh Wan Ahmad. Ha, dalam bahasa Melayu. Ha, Luqdatul Ajalan Maka Syekh Ahmad pun terjemuh daripada bahasa ha, Daripada bahasa Hak Tok Syekh dia ni At-Tabib lagi pula Abdul Rahim Kabili ni Maka Syekh Ahmad kita tulis kitab yang satu namanya bernama Luqdatul Ajalan Satu pungutan Al-Ajalan Yang segera mana kerian Satu tulisan dia Satu catatan dia Sulung Hak ni hak mula-mula sekali Catatan daripada Syekh Ahmad kita Haa, Krian sulung. Nak kata, catak teh dan karengi hak sulung, hak mula-mula daripada syahmat, ialah daripada ilmu ni. Ilmu apa? Ilmu cara perubatan. Tapi nak kata, dia ni daripada ulama hak mula-mula, kare kita tertengah perubatan. Dan dia ni lah orang yang apa, ulama tanah Melayu, orang mengajikan tertengah ilmu cara perubatan. Hmm, de. Dalam bahasa Melayu dia ni catat bahasa Melayu. Ha kitab ni ni. Ha tapi yang ngaji daripada Syekh dia ni ke benua apa dia? Benua deh, ke benua apa? Yang ni ke benua kecil India. Ha benua kecil India. Ha, dalam da bahasa Melayu ialah mengenai ilmu perubatan dan perkunung dan perdukunan. Ha, da. Makna dalam ini adalah bicara dalam kitab Luktatul Ajalan. Ha, kita pergi cari. Kalau kita Luktatul Ajalan ini, tapi kena ada guru lah ibu bapak. Kalau kita nak ngaji cara perubatan ni, kita kena ada guru. Jangan nak wak cara gamut ni boleh wak air tawar ke demo ke wak. Tak ada kira kata guru tak guru. Gaduh-gaduh makin tak buat sendiri, ni. Hak ni ya kena berguru. Hak ni kena cari tu guru. We molek. Proses molek. Lepas guru we kita tu guru mursyid. Ha, ada guru hak molek sungguh. Ha, maka jadilah ilmu perubatan. Ni tengok demo wak air Wak Buat air Tengok demo saat ni tu. Gak Buat tu, buat tu. Tik, mik akan kayu, mik akan Mabuk mati bihore. Nah, dia kena belajar. Dia kena buku. Tengok Syekh Ahmad kita ngajikan ilmu perubatan. Yang Dia mengaji, dia belajar kepada satu guru yang bernamanya Syekh At-Tabib Abdul Rahim Kabili. Lagi pula yang pakar, yang mahir sangat dalam ilmu perubatan. Maka Syekh Ahmad pun karyakan sitak kita hak mula-mula kriya dia. Catatan dia. Hak sulung hak mula sekali nama Luktatul Ajalan. Maka di dalam bahasa Melayu. Ha, yang mengenai masalah ilmu perubatan dan pula perdukungan. Ada per, perdukunan ha, Perdukunan Ataupun ilmu perubatan Ataupun ilmu cara nak membelokan Dan nak perubatkan Nak merawat teh tu lagu mana Maka ada sebut lagi tak Syekh Ahmad ha, Yang dua Ini orang panggil Apa dia? Ha, mana katanya Syekh Ahmad ni sangat-sangat bijak Haa nah, nah, Ha, masa sangat -sangat dan masa sangat-sangat bijak dan sangat-sangat hebat di dalam ilmu akhirat dan pula di dalam ilmu buat ha, dan pula dalam ilmu perubatan. Ah ha, tu orang panggil kelebihan dan istimewa yang Allah Taala wi pada Syekh Ahmad. Yang tiga kelebihan yang Allah Taala wi kepada Syekh Ahmad. Ha. Syekh Ahmad juga merupakan petasheh atau nah peneliti kitab-kitab Melayu yang paling awal dipercetak percetakan Mesir, Mekah dan Istanbul. Ha de. Nok royak kata Syekh Ahmad ni, hanok ya tak lebih Syekh Ahmad. Ha orang ulama tanah Melayu yang pertama ilmu akhirat kita tak ada kena bahas, karena dia tu sangat-sangat aling. Kama dia ilmu pesing dunia buat mah dia pandai. Ha siapa yang kaji buat emas berjaya? tu dalam ilmu perubatan pun dia bijak tu hewi. Sebab dia mengaji khas daripada guru. Daripada benua. Dabar benua kecil India. Yang bernama Syekh At-Tabi Abdul Rahim Kabili. Maka dia tu mengaji ilmu siapa dia waktu baikkan Bikin ni. karya dia. Yang bernama Luqtatul Anjalan. Yang tiga Syekh Ahmad kita bijak ke dia. Keistimewa dia. Kemulia dia. Kelebih dia. Hanggap pada dia. Juga merupakan Namun rupa si amat ni gamarnya. apa? Pertasheh. Ia ni pembetul. Ha, nah, orang yang membetulkan, mentasahkan. Haa. Nah, atau peniliti. Orang yang duduk menilik, yang duduk tengok. Nah, kitab-kitab Melayu. Makna kitab-kitab Melayu hok mano ada cedera, mano hok tak ada tasih, maka dialah mentasih. Karena banyak ulama-ulama belum pada dia. Karena ulama belum daripada Syekh Ahmad kita ni, daripada Syekh Daud kita. Anda ha, kitab-kitab syahadah belum ditasih maka dialah orang mentasihkan orang yang betul supa inilah kita karang karang karangkan kita lepas pada tu kita karang sekodan kita yang tak cukup ni maka kalau ada ulama yang besar daripada kita semasa kita zami kita fi asri pada masa kita maka kita gi kepada babo ni ataupun kepada syekh ni tolong tasih sikit nak kitab kita betul sikit takut ada salah ada silap maka syekh Ahmad kita ni lah Haa, dikatakan... Haa, makna kata dikatakan ke apa? Orang yang tujuh mentasheh, hak mula-mula sekali. Ini masalah kitab-kitab Jawi. Hak yang belum ditashehkan akan dia menghututkan masalah. Ha, lagi pula orang peneliti Orang nak tiduk tengok duk belak kita Ya tak betul nah. Bukan tak betul makna kata yang ada tak pehe Ataupun ada nah. Jatuh tobuk ke lagu mana ha, Maka dialah orang tuju muntas eh. ha, Dan kitab-kitab Melayu Yang paling awal Orang paling mula-mula sekali Nah ha, maka dia mau tanya tu nah di mana ada jual kitab perubatan ha, kitab perubatan bagi Syekh Ahmad. Ha ni nak no, kita tanya kedah. Ha abai kita ni. Ha nak kita tanya kedah ni. Ha ni kena kita tanya kedah lah. Ha kedah kalau tak ada ni kalau dalam kitab ni kemungkinannya ha kemungkinannya tak ada tobok ke lagu mana ambo pun tak biasa tengok lagi kita luqtatul ajalah ni. Ha hak ni kita kena kita tanya kedah nama kitabnya Luqtatul Ajalan muallifnya Syekh Wan Ahmad bin Wan Muhammad Zin. Dalam tu ada bicara tentang ilmu-ilmu pesing perubatan neh. Hmm, dah. Maka Syekh Ahmad kita ni satu orang yang bijak, yang pandai tertengah ilmu perubatan. Ia ya ada royak lah dalam tu tu lagu mana cara kita nak pubak. Ha, pubak dengan ruqayyah ataupun pubak dengan akar kayu ataupun mik daripada kalau arat. Ya perubat kalau nah dengan ruqayyah dengan siuk tapi ya ada makan zak. lega apa? Za' faran. Ha, kalau arat kalau orang darah tinggi ya semua so makan Nampak benda sing kuning Buah buh dalam syai. Jadi apa? Jadi perubatan. Jadi apa? Jadi da' ataupun jadi dawak. Ha, maka makan ke apa? Zafaran Capur dengan asal lima nipis Ataupun campur dengan nisai madu Zafaran satu perkara Jenis makan Pokok kayu Tapi orang duk makan pagi-pagi Buh dalai syai wak minum dengan syai Maka zafaran ni Satu orang panggil akar kayu dan pulak tumuh eh, Yang dapat menyembuhkan Menyakit darah tinggi Dan dapat menyembuhnya Daripada kecil manis Itu ha, kita tengoklah. Hmm deh. Kamu ada awal pendidikan apa ni? Dia ni lah orang yang mula-mula tasih dan membetul dan meneliti Akan kitab-kitab Melayu yang belum ditaseh. Ada. Paling awal. Dipercitak-citakan Mesir. Maka citak kitab yang betul saat ni tu. Syekh Ahmad kita dah betul. Maka kitab ni ada citaknya, ada tomoknya di Mesir. Maka dan kitab hak di sini ni ada juga selepas pada Syekh Ahmad kita tasih ada cerita juga dan ada kena catat juga dan pula ada tomat juga di Makkah Al Mukarramah dan pula Syekh Ahmad ada cerita juga kita ni di Istanbul sakut ke mana Syekh Ahmad dengan Istanbul kalau kita kiranya nah Syekh Ahmad ni ha, dengan Mekah tak apalah dia duk mengaji Mekah Ha, ya ngaji Mekah tu lama jadi Tok Guru Mekah. Ha, boleh jadi situ, ya duk belak, ya duk meniliti. Dia duk telo'ahkan kitab-kitab jawi daripada Tok Syekh Daud, daripada Tok Syekh Nikdi, daripada Syekh Hana apa? Syekh Hana, ha, nikmat kecil masalah. Dia duk negara, tengok-tengok, ya belak-belak. Lepas tu dia tersahkan hak mana tak betul, ya betul kan? Maka kitab ni ada ceritanya, ada tobak di Mesir. Kerana dia saat ni tu pernah tamat mengaji dia di Mesir. Dan dia ni juga pelajar Mesir daripada pelajar lelaki-lelaki orang Melayu kita mengaji di Mesir lagi pula mula-mula masuk universiti di Mesir. Ha dah. dan dengan Istanbul, Istanbul ni ikut mana Syekh Ahmad kita ada bersakut ke mana? Ha dengan Istanbul ni ada satu ketika daripada Daulah Uthmaniyah. Daulah Uthmaniyah ha cuba kita kaji sekali lagi sejarah Islam. Daulah Usmani ini bila? Ya mula-mula sekali selepas daripada wafat Nabi Nabi kata selepas daripada wafatku akan digetohkan oleh Al-Khulafah Ur-Rashidin Al 40 tahun. Siapa dia? Daripada Abu Bakar As-Siddiq, daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab, daripada Usman Ibn Affan, daripada Ali Karamallah Wajhah. Pak orang ini akan retah selepas daripada Nabi jadi kerajaan, jadi khalifah. Ialah lebih kurang 40 tahun. Ha, 30 tahun lebih kurang sebab Nabi kita mati tahun hijrah sebelah. Ha dah. Ihda asyar. ini tahun yang sebelah daripada hijrah, ini tahun wafat Nabi dan pula faraqat dunia. Nabi tinggalkan akan dunia tahun yang sebelah. Maka ambil daripada tahun 12 tadi kan belah, makna kata lebih kurang 29 tahun di dalam retah bagi al-khulafa ur-rasyidin. Ha khulafa ur-rasyidin selepas daripada al khulafa Rashidin yang keempat ini Sayyidina Ali maka Sayyidina Ali apabila dia saat ini tu naik jadi kerajaan dia jadi presiden dia jadi pemimpin maka di situ orang panggil timbulkan kucah eh Ha, timur perkucah eh? di antara orang-orang mukminin, di antara orang-orang muslimin. Perkucah eh? setengah tu kena kepada Ali dan setengah kena kepada Muawiyah. Jadi, Ali itu dia orang warung. Dia menantu Nabi. Kamadin dia tanazul. Dia turun daripada kerajaan. Dia turun daripada masalah khalifah. Maka, dia beri kepada Muawiyah. Haa, apabila Ali turun daripada kerajaan, di situlah perpecahan yang besar. Sebab itulah Fok Syiah setengah tu, Hak sokong Ali, dia kata kawai tak mahu turun dah Ali. Haa, kerana Ali saat ni tu, Allah gana tu lalu. Giduk wih ke Mu'awiyah. Haa, jadi kerajaan yang eh, Orang kena ke Ali, maka jadi pecah hati, tak mahu turun dah Ali. Tak mahu turun Ali, tak mahu turun Mu'awiyah. Haa, ni puncanya tu bi khawarij. Haa, ni cuba kaji sejarah buat apa. Sebab tu haziarah pun kita kena kena meritikan, kena merapikan, kena menghalisikan. Sebab Islam kita bukan sepenuh kodah Quran, bukan sepenuh kodah hadis. Ia kena kajikan benar lain lagi. Mana Quran tu cerak dah. Hak tu orang panggil sebagai jadi ku. Quran dengan hadis, hak ni dasar. Hak ni humi. Hak ni pokok. Tapi nak yata sempurna Islam bukan sekadar tu. Ia kena kaji banyak lagi. Daripada sejarah-sejarah hidup daripada as sahabah Sejarah-sejarah hidup daripada daripada Nabi Sejarah hidup daripada para-para tabi Kena kaji wihabi Ah, dah kena kaji bila bila buat apa haa, maka selepas daripada daulah amawiyah ha, maka selepas pada khalifah tu wafat bi, maka naik daulah al-amawiyah kerajaan islam dia panggil al daulah al-amawiyah yang direta oleh muawiyah bin abi sufyan lebih kurang katanya ah banyak puluh tahun juga di situ nah Ha, katanya ha, 2, 3, 40 tahun lebih kita tengok sejarah Lepas daripada Daulah Mu'awiyah ha, Dia kata Daulah Al-Amawiyah ha, Saat itu maka timbul Daulah Al-Abbasiyah Abbasiyah, Abbasiyah tu panjang beratus-ratus tahun ha, 2, 3, tahun lebih kurang Lepas pada tu naiklah Daulah Al-Usmaniyah ha. Daulah Usmaniyah ni lah Dia panggil Tok Syekh Ahmad kita gi pada Istanbul Nah kan duduk dengar sangat ni Kata Tok Guru Jawa ni, Tok Guru Jawi sangat aling ni, ngaji Mekah pun Lepas ngaji Mekah, hidup ngaji di Baitul Maqdis. Lepas ngaji di Baitul Maqdis, ngaji tamak di Mesir. Lepas tu kelik duk mengajarkan di masa Allahnya. Nah, ilmu-ilmu ugamu saat ni di Mekah yang sangat-sangat bijak, sangat aling. Lepas daripada tu duk kare kita, duk tasyah kita, wa ilmu kimia. Maka mesyu, sebab tu kerajaan Daulah Usmani, nah Daulah Usmani panggilkan Tok Syekh Ahmad kita, di Istanbul. Maka di Istanbul saat ni Syekh Ahmad kita jadi gapo? Yakni ni Syekh Ahmad kita tika ni kerajaan Daulah Uthmaniyah ambil dia sebagai jadi raisu al ulama. Jadi ketua bagi ulama-ulama yang gapo yang ada di tanah Melayu. Makna ketika tu sebut kata rais yakni rais al-jam'iyah ataupun rais perhimpunan daripada ulama-ulama tanah Melayu ialah kena kepada Tok Syekh Ahmad kita. Nah, deh. sebab tu orang panggil Timur Istanbul tu catatan tobok tasih dia ada di Istanbul. Sebab tu kita Syekh Daud kita ada di Istanbul, ada di Turki. Kita Muniyatul Musalli ada Istanbul, ada di Spain. Ha ni ni. Tengok molek sebab Istanbul tu dulu orang panggil kerajaan Islam. Mula-mula kerajaan Islam letak mana? Ialah letak di Al-Madinatul Munawwarah. Lepas letak kerajaan Islam mula-mula sekali lepas dah tu, maka mari berpindah duduk di Syam. Yakni duduk di Syria. Orang panggil Ad-Daulah Al-Amawiyah. Lepas pada tu berpindah kerajaan Islam. Ramai orang Turki saat ni tu duduk di Istambul. Istanbul. Maka pindah pula kerajaan Islam tu pusatnya. Dan pula mengeluarkan Islam tu duduk di Turki ataupun di Turki ataupun di Istanbul. Haa deh. Daulah Usmaniyah saat ni tu panggilkan Tok Syed Ahmad. Sebagai latihkan Tok Syed Ahmad tu jadi apa? Tok Guru Besar dan Rais dan Ketua bagi ulama-ulama Tanah Melayu tu sakut dengan Istanbul. Satunya kitab yang ditasehkan oleh Syekh Ahmad Hidayatus Salikin di Mesir. Ha maka ya tasih, ya catat dan pula ya betul kitab Hidayatus Salikin di Mesir tahun 1298 Hijrah. Ha bermakna kata lan itu 100 tahun lebih sebab lan ni 100 400 ha 100 nah Ha, 1444 Bermakna kata kitab ni sudah ditasahkan Dan sudah dibetul oleh Syekh Ahmad di Mesir Tahu buat Mesir 100 tahun lebih ha, Bersama eh dengan 18-81 18-81 Halo ni ha, 2021 Ha, de. ha, bermakna katanya Nah, seratus tahun Nah, Ha, 100 tahun dekat dekat dengan 100 apa? Ha, 140 tahun lebih lah. Ha, dah. Yang kedua kitab yang ditasahkan oleh Syekh Ahmad. Sabilul Muhtadina. Sabilah. Ah ha, kitab Sabila yang ditahkik dan pula yang ditasai oleh Syekh Ahmad. Kitab Sabila tul muhtanis. Kitab Sabila. Sabila kita dok ngaji ponok lah. Ha, banyak tu kita baca hidayah tu sadikin. Ini kitab yang disah apa? Ditasai, dibetul, dicatat, dicitak oleh Syekh Ahmad ialah di Mesir. Dan Sabila ni pun, Sabila ni pun. Nah Syekh Ahmad saat ni sudah citak juga. Di mana? Di Mekah ataupun di Mesir. Mekah pun. Nah Sabila ni Syekh Ahmad kita ada citak. Nah kitab Sabila tul muhtadin dan pula di Mekah dan Mesir. Ha, tahun berapa ni? 1300 hijrah. Bermakna learning 141 tahun dah. Ha, kerana lah ni 1441 42 ni 41 42 lah ni ha, Makna kata lah tu 142 tahun lebih kurang Haa Berbetulannya bersama air dengan apa? 18 83 miladi yang ketiga, Najim. Yang ketiga, hak tasih bagi senar Syekh Ahmad ni, Sabilatul Muttadin. Ha, jadi makna kita Sabilatul Muhtadin ni, Syekh Ahmad ada tobok di Mekah, Syekh Ahmad ada ceritanya di Mesir. Dan Sabilatul Muhtadin juga, Syekh Ahmad kita ada ceritanya di Istanbul, ialah di negeri Turki. Ha, Istanbul, Turki tahun nah, na, 1302, yakni 1302. Ha, 1300 ruang ni bermakna katanya ha, dah lebih kurang 100 nah 100 apa tahu nah ha yakni 100 nah 140 tahun lebih kurang ha dah 140 tahun lebih kurang ha, bersama eh dengan puluh lima. atas pandangan dan usaha ha gigih gigih maka banyak manuskrip kita kita tua peninggalan alim ulama zaman silam telah dapat nah ha, dapat apa dikumpul dan pula dikumpul dicetak seperti kria-kria tersebut di atas yang masing-masing dikarang oleh Syekh Abdul Samad Pelimbang dan Syekh Muhammad Arsyad Banjar. Ha nak no, -ya kata orang yang catat nama no, dia nah. Jadi orang yang catatnya lagi pula orang yang catat apa ni catatkan masalah orang yang tersahkan kitab-kitab Jawi yang mula-mulanya nah ialah daripada tanah Melayu jadi, makna katanya, nak cerita kitab, -kitab masalah orang tasahihkan kitab Syekh Ahmad ni, makna kata ulama' Melayu, hak mula-mula sekalinya, orang yang cerita mula-mula sekali. Bermakna kata orang yang tasheh daripada ulama' Melayu, Hak mula-mula sekali tashehkan kitab-kitab lama daripada kitab aling-aling ulama', daripada kitab tok syahdak Mano' kita ini dah. Makna kata orang betul daripada tak betul. Kitab semua ulama' waktu baik tu, karang dia betul tapi ada salah tabuk ke apa ni, maka ulama' Melayu huk tashehkan mula-mula, orang membetul kitab Melayu hak betul mula-mula. Haa, lagi pula ceritanya, ialah kena kepada tok Syih Ahmad kita. Ha, dah. Maka dia cerita kitab Hidatul Sadiqin di Mesir pada tahun 1298. Sabila Tul Muhtadin di Makkah dan pula di Mesir. Ha, tahun 1300 hijrah. Dan pula Sabila muhtadi Muhtadin di Istanbul, Turki. Ia ni tahun 1302. Nah. Ha, maka dia mahu tanya sikit. Dia mahu kata Assalamualaikum Baba. Minta izin tanya Baba sedikit. Ha, minta izin tanya sedikit. Ha, sikit. Kita apakah yang Baba baca sekarang ini. neh? Jadi kita baba baca ni kita ni ni kita ulama besar Fatoni. Ulama besar daripada Fatoni ialah Ahmad Fathi Al-Fatoni. ni, ni kita ni ni kita ni ya. Ha, kita di sekarang ni orang panggil kita yang dikarakan oleh Ahmad Fathi Al-Fatoni. Ulama besar daripada Fatoni. Jadi kita ni ni jadi ada satu orang masa amogi Mekah saat ni tu ada daripada saudara kita daripada waris kita lah ha, maka masa ambo naik Mekah tu maka dia saat ni tu dia kata tak tahu nak bagi gapo ke babo dia tak tahu nak hadiah gapo maka ambo hadiahlah kitab ni kepada babo dia kata sebagai klik baca mutolaah buat tengok ha, jadi tahun ni ambo pun berasa nak baca Nah, ha, berasa nak baca, berasa nak goyak kepada kita dan kepada sebagai jadi nafak bagi Allah sendiri. Pada pukul lagi pula jadi nafak bagi orang beri. Dan pula jadi nafak bagi ulama-ulama petani kita, ilmu-ilmu mereka. Lepas tu kita duduk mengaji-mengaji mari. Jadi usul asal ulama itu duduk mengaji munyatul musalli. tu. Syekh Daud kita al-Fatani itu. Ha, ko berasal daripada mana? Dia tu lagu mana? Kita gapo tu yang ngaji. Lepas tu yang ngaji tu apa? Ha, kita tak tahu usul asal dia. Ha, sebab tu ambo rasa nak baca. Lepas tu nak baca supaya jadi nak. Ha, gapo dia panggil ha, daripada maklumat maklumat perkara-perkara kita tahulah kita ni satunya jadi faedah untuk ammo dan untuk jadi nafaat bagi orang-orang yang dengar saat ni itu daripada penuntung-penuntung daripada ibu bapa ibu bapa semua kerana nabi kata khairun nas anfa'uhum linnas sebaik-baik daripada manusia itu ialah orang yang beri nafaat untuk manusia Ha deh, maka kitab yang dikara saat ni tu deh. Ha makna kata di Mesir ialah Hidayatul Sadiqin di kita awal-awal oleh Syekh Ahmad Sabilatul Muhtadin. Sabilatul Muhtadin di Mekah sekali dan di Mesir. Ha tahun 1300 dan Sabilatul Muhtadin di Istanbul. Jadi atas pandangan dan usaha gigihnya maka banyak manuskrip kitab-kitab tua. Ha kitab-kitab kuning lah Tu mana kitab tua, kitab tua. Bahasa Melayu kita panggil kitab tua. Ha deh ataupun orang panggil bahasa Arab orang panggil kitab turas yakni kitab persakaan ha, sebab tu kitab-kitab tua ni kita kena jaga ibu bapa sebab tu orang learning kalau tak ngajikan kitab tua maka dia tak akan pehel lah makna kata isi kata lepas tu ilmu dia dan ugamu dia tak akan mendalami ha, sebab tu kita dengar daripada babak yang Spanyol kata kan lah Yang pergi jumpa dengan satu Arab satu Arab dan ulama Arab kata lah laukanah Ha dah laula kana Ha, Lalu la kana fi fatani pondok. La do'a annahu wassarfu. Jadi ulama arak ada kata. ni dengan mulai ibu bapa. Jadi ulama arak ada kata. Lalu la kana fi fatani pondok. jika lau tidak ada di tanah petani kita ni. Ha, di tanin kita ni lah. Ha, di tanah petani ni kita ni tak ada pondok. Jika kalau di tanah petani kita ni tak ada pun nak ibu bapa dan saudara-saudara dengan molek arat atana la da nahu wa nahwu was sarfu niscaya terhilanglah oleh ilmu nahwu dan terhilanglah oleh ilmu sarah cuba kita tengok orang hak mih nahwu orang ngaji pun nak Orang yang mihi tetang sorak. Orang yang ngaji ponok. Lepas tu orang yang pehe yang akidah. Mendalami tetang yang asahkan agama asal sudin. Orang yang ngaji ponok. Sebab itulah ibu bapa kita harap berdoa lah kita semua. Pondok-pondok di taning kita minta wi kekal. Ulama-ulama di taning minta Tuhan pelihara. Ulama-ulama dok bagi ilmu pada kita Tuhan pelihara. Dan Tuhan jaga mereka sebagai nak jagakan tanah-tanah. Dan nak jagakan masalah ugamu-ugamu tempat kita. Apabila pondok tidak ada di tempat kita, maka di hati itulah kau habis. Kau habis. Kau habis. Ni setara pondok ada setara ni. Hmm, bala mari tak tahu tergena dah. Mari tak tahu setiap bucu. Kenapa? Banyaknya daripada folk kita saat ni tu, duk bermain-mainnya dengan ugama Allah. Duk bermain-mainnya dengan titah Allah. Bermain-mainnya dengan masa Allah. Tengah apa? Titah dan pula ajaran-ajaran Allah SWT. Ini ibu bapa yang kita nak beri kepada kita peheh. Wih kita pahal. Nak no, wih kita reti. Ponok ni orang panggil seolah tak Sebab itulah amma biasa dengar daripada babak karing dalam kita. Jadi ada satu hari orang tanya dia. Sebab apa dia kita ni ponok, ponok, ponok. Ha de. Situ pun nak kalau kita pergi sebelah balik palah ibu bapa. Ni kita nak kecek ha tanah nah tanah taning kita dan pula kisah usul asal daripada orang-orang taning kita sebab apa orang mau hidup lagi tempat kita. Kita dengan Malaysia lebih kita segi beramal. Kalau kita tengok sungai sebenar. Jangan duk tengok kemajuan. Eh. Tengok di segi orang beramal, patu tengok di segi orang yang berilmu sungguh dan tengok dikata isi agama ada sungguh di kepada orang kita dan orang-orang yang lain. Cuba tengok sungguh. Ha orang okay, tanding kita. Cuba demo gi kawasan Palah. Mik daripada mayu tu. Ambil ha, daripada mayu ibu bapa, nah ambil di mayu tu lagi. Ambil ha, di mayu tu mari tu je ponok dua ada situ. Ha ponok dua dulu tok guru masa modok dalo tu ada ponok dua suti situ. Ha, tapi kalau mati tok guru maka tidak ada pengganti. Nah maka mati ponok. Maka sebelah dali dua babo nah, babo dalo boding tu, ha dah. Ha Syihabuddin kata silap ingat dalan tu, harus di. Ha hak baru ni hak berlaku baru ni. Ha lepas tu ponok. Patu tu mari lek ni lebih luar ni ponok mok ngoh. Ha mok ni pun tinggal bekas saja. Ge depan sak ning tu ha ponok sek. Selabudi mulah-mulah gapo? Ha ponok sek yakni monok bagi gapo? Monok bagi mulah tok yah di aga pangituk Yahdi Skah khat karah kitab takribul ikhwan ha ta Yahdi ni satu ulama yang besar di zaman dulu orang terkenal kata mulah ayah dia kita ni orang yang sangat masyhur dan telatah dengan ilmu usuluddin dan ilmu kalam hande maka masyhur pondok besar sangat tapi la ni siapa dia pengganti yakni menantunya daripada Baboliske hande daripada Baboliske Ha tengok ada turun menurun, patu luar tu anak dia buka sekolah ni kan. Okay? Patu lek kiri pondok, pagi depan pondok celi, agi depan lagi ponok Haji Welanga, halek ni ponok Mulah Kholi, agi pula dalam ni pondok Kubai Badak Mulah Bosing, agi depan ni ponok Babosak. Ha tengok pondok saja kiri kanan kiri lakoh, batah, lek ni ponok Lakoh, lek kiri lek ni ponok lek nung ponok lek ni ponok nak yak kata ponok tu sangat-sangat banyak maka kita semua berdoa lah ibu bapa minta tu hai lah ponok-ponok di kawasan kita dengan sebab berkat doa ulama-ulama dulu daripada Tok Syekh Daud kita Al-Fatani daripada Tok Syekh Nidi kita daripada Syekh Wan Ahmad bin Wan Muhammad Zain maka inilah duk berkekal lagi ponok-ponok di tanah Melayu kita Ha, duk kekah lagi di petani kita. Sebab itulah orang ngaji ponok kita dengan duk pandai lekeh buah ha, Sebab tu bapak kan ni dalam kata kan. No, orang yang ngaji ponok ni buat bandingnya supaya dengan Ponok-ponok ni supaya dengan air laut. Yang buat bandingnya semuanya. Ha, semuanya apa? Yang Nah. Ha, teli. Ha, semuanya tu. Nam teli. Lepas tu air laut ni. Yang masing. Sebab apa Elau yang masing tu hewi ke masing ni gapo ke masing ni gapo orang panggil wi masing kepada Elau. Maka masing Elau, ibu masing yo tu gapo? Ha ni tengok perhati molek. Semua kita kata pie boh. ai cara pun turun situ, ai sunga pun turun di laut tu lah. Ai masing pun dah, ai cara pun turun situ, ai sunga pun turun situ, ai parik pun turun di laut, lagi pula ai loke pun turun di laut, ai jamai pun turun di laut. Tapi lauk saat ni boleh terima. Dengan sebab kemasin ni dia. masing air laut tu. Dia boleh proseskan air-air yang cemas. Daripada air loke, daripada air jame, daripada air cema, daripada air kotor, daripada air apa saja Apabila dia masuk di dalam perut laut, dia masuk di dalam laut Maka air masing-masing ni bagi laut tu kemasin ni dia tu Ha dah. bagi alat tu tu, ha masin ni dia tu, dia boleh proseskan air yang kotor-kotor dan pula air yang cemas. No kata ya ibu masing yang Allah Taala letak di dalam lang, itu boleh proses segala perkara perkara yang kotor. Maka perbandingi pondok ni tak ada kira hak mana kita tu umur ni puluh. Oh boleh ngari ngaji pondok. Tak demo tak se Sekolah tak mudah. Ha, lagi pula sekolah tak sedar kepada orang umur ni pulang. Lepas tu, misalnya orang yang makan dadah sekolah bertamu dah pun nak terima Orang ni puluh Pondok terima. Orang bini dah Pondok nak terima. Pesih tak akan kerja kok umur, dah keting-keting. Mari duk Pondok-pondok terima. Anak ayat tu. Dengan sebab mujurnya ada pondok, Dengan sebab pondok ni. Boleh proses for food ni ni. Boleh proses for makan ganyo. Boleh proses for makan debu. Boleh proseskan orang makan ketong. Boleh proseskan orang umur ni puluh. Boleh proseskan orang makan erok. Boleh proses orang dah buat amale tak mulai. Boleh proses orang tak semai. Dengan sebab orang panggil kemasin ni yang Allah Taala tak keberkatan keberkatan bagi tok guru tu maka boleh proseskan segala-gala benda kekotoran daripada manusia yang berzina daripada manusia yang zoling daripada manusia yang makan ketung daripada manusia yang minum arak daripada manusia bermacam-macam dengan sebab masin ni dan keberkatan yang Allah Taala bagi kepada guru masinan itu boleh proses segala kekotoran ini ibu bapaknya Supaya ha, lah. sebab itulah kita ibu bapa ha, yang dihormati dan disayangi semua ni. Ha, maka kita jagalah ponok. Lepas tu kita hatang. Tidaklah anak kita yang bijak-bijak tu hatang ngaji ponok rati. Hatang ngaji ponok. Sebab kita nak tuwek kau tu nak tupai kau tu. Wah ibu bapa. Kau kita tak gagal. Kita tak ada nak tupai. Nah, kita tak ada nak no tu. kita boleh kerja, kita kerja buat ada dengan kebun dah hasil le pada. Tak ada nak no tu. anak no. tapi nak no tu anak no tika nak. No. Tika kita duk tah batang. tika kita duk sebing di atas tika. Nak no, buat apa tak boleh, nak no, kerja tak boleh duit ada pun nak no guna tak boleh. Tika ni kita nak tu anak. Nak tu anak nak. Anak yang soleh, anak yang boleh baca Quran at atas kepala kita. Anak yang boleh wingkan sejuk mata hati kita. Tengok tika kau wit cuba bagi buat apa kira. Berbual-bual fikir mulat. Tika kau tengok tahun ni nak semaya sejit tak boleh dah. Tahun lepas kita nak semaya terawih sejit tak boleh dah. Lepas tu siapa dia nak jadi terima kita? Cuba kita fikir molek. Pikir we halu-halu. Pikir we sehalu-halu. We sedalai dalam mikir. Tak usah kira mo ibu bapa. Sedara-sedari. Tak usah mikir hal gitu. Tak so usah mikir. Mikir sehalu-halu. Tak baru ni kita nak semaya terawih di masjid tak boleh. Nak semaya di surau pun tak boleh. Nak semaya mana? Nak semaya di rumah. Lepas tu tok lelaki kita. Kalau hak panang ngaji tu tak apalah. Hak boleh baca Quran tu tak apa. Tapi kalau tok lelaki kita hak tak pandai baca Quran. Nak tupai siapa dia hak jadi tok di lah rumah. Haa ni. Ni perlu kita fikir. Ini perlulah kita renung. Tak ada. Patut lelaki kita tak mengaji. Pahnuk kita pun tak mengaji ugamu. Maka gaji besar. Tapi nak jadi nak buat ime kita tak boleh. Sinilah kita mikir pun apa. Sinilah kita perlu kepada orang-orang mengaji ugamu yang duduk dalam rumah kita sebagai jadi imis semaya bagi kita ketika terawih nak semaya di masjid. Ni tu ada uji dah ni. Tuhan duk kucah dah. Duk kucah. Kucah setara ni ya. Nak duk tak boleh dah. Allah aku ni nak buat lagu mana ni. Kerja pun payah. Mana duk dengar hari-hari ni. Amor duk dengar hari-hari. Dia ni kata Allah payah kerja. Baba duit pun payah lah ni. Dia ni kata Allah nak pergi situ pun tak boleh. Nak pergi muh dia nak jabat salah, tu. Muh paling muka. Tak say salah takut lah ni. Haa ni. Ni dunia ni setara ni ni. Ha ni tu he tak lepas dah ajar mari lagi ni. Tak ada lepas di majuk mari lagi. Ni setara ni dah kejadian ya. Dan setara ni dah kita saat ni susah payah. Ha lepas tu apa ya apabila tu he lepas dah ajar tak ada kena kecek dah lah. Ha, di sini ni tu saya tak ada lepas lagi tapi setara ni fok kita motan habis dah ha, tak tabuk habis dah ha, jadi gitu jadi gini Mula tu kulah di kadang-kadang duk kenal pun kecek gitu-gitu sebab nak tegur lagi boleh sekadar tu nak bersalah tak boleh nak berdakat pun tak boleh nak duk rapat pun tak boleh nak yata akhir zaman ni ha, ni tu saya tak ada lepas dah hari lagi ke ala dunia tu saya tak lepas tapi bunyi dah suara baru ni Uh, dari dua juga lebih kurang dari dari mana lebih kurang masa dua tiga tahun lepas baru ni suara tubik sebelah balik farisi sebelah balik ire tubik bunyilah lah ibu apa bunyi au oh, bawah patak laut tubik bawah patak laut saat ni tu bunyi, oh, bunyilah tu ha deh maka semua daripada ulama-ulama Islam Asumo ha, semua daripada ulama-ulama Islam Daripada mazhab ahli sunnah wal jamaah Yang kata Seorang gempa Hak bunyi dekat mengorek Mari di patak laut Daripada negeri Paris nebulun, nebulun. Nah Paris ataupun sebelah balik Iran Maka semua daripada ulama-ulama ahli sunnah kata Itulah mu nak tahu Kata seorang dajah Goyak-noyak tu seorang dajah tu Sudah tubik kata tak bi berapa lama lagi Allah Subhanahu Wa Taala nak lepas dajal keluar mari pada dunia. Dua, tiga tahun lepas suara dajal sudah tu dah daripada patak laut di sebah nana daripada negeri Parisi daripada negeri Iran tu baik au suara patak laut. Maka semua ijma ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah kata itu munak tahu kata suara dajal sudah tu dah dan sudah keluar dah. Apa ha, di hari ni duk tubik dah tanah-tanah eh nak semaya ramah, nak duduk dekat tak boleh, nak bersalah pun tak boleh, kena katuk hidung semua. Hak ni kita turutlah dengan apa yang bawa ya. Tapi makna kata kita jangan terlupa doa. Ha, jangan terlupa doa oh, Jangan terlupa usaha kita Dengan Allah subhanahu wa ta'ala ibu bapa Inilah penting kepada kita semua ha, Yang dihormati kepada ibu-ibu dan bapa ha, Nak rakyat kata Tok Syekh Ahmad kita Orang yang sangat-sangat jaga Islam Orang yang sangat-sangat jagakan kan ugamu dia orang yang mula-mula Citakan kitab-kitab Melayu Dan orang-orang yang mentesahkan kitab Melayu ha, Cuba kita tengok lektanin kita semua ni Ponok saja-saja ni Ponok saja-saja Ha kadang-kadang yak cerita ni, lek tu ponok le ni ponok kadang babo tu babo ni. Ha tengok berapa banyak ponok lek petani bagi orang hidup lek petani Allah alhamdulillah. Masya-Allah sebab itulah ha kita saat ni tu kena jagakanlah ilmu ilmu Allah dan jagakanlah ilmu ilmu agama bila kita jagakan Allah Allah jagakan kita kita jagakan agama Allah Allah taala jaga kita Tuhan kata dah Ba'da'uzubillahi billahi rajim ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yang surkum wa yuthabbit aqdamakum wahai orang-orang yang beriman wahai orang-orang yang percaya akan akan Allah Ingtang surullah jika kamu tolongkan Allah, kamu tolongkan agama Allah, kamu tolongkan pondok, kamu tolongkan orang belajar, kamu meninggikan kelimah Allah, kamu meninggikan agama Allah, ingtang surullah jika kamu menolongkan Allah yang surkum nasya Allah akan bantu dan tolong kamu. Sebab apa Tuhan tak tolong kita ibu apa? Balak kau wit mari sebab apa Tuhan tak tolong? Sebab kita tak tolong agama Allah. Sebab fuk kita tak dapat tolong agama Allah. Sebab fuk kita macam-macam duk jadi di hari ni. Lalai dengan Allah. Orang duk selerak tabak. Orang duk jadi kawit situ, situ Fuk kita duk lalai lagi dengan Allah. Haa ni. Nak royak katanya kita tak dapat tolong Allah. Dengan sebab kita tak tolong Allah. Allah tak tolong. Akadkan bala daripada kita. Sebab ni lah ibu bapa kita kena mau memikirkan. Kita kena renung. Sebab kita tak tolong Allah. Tuhir pun tak tolongkan tarik tentera dan bala dia daripada kita. Sebab apa? Ha, setengah-setengah tak ada semaya belanang. Baru ni mahu nak cerita. Sain Ammo ada lekat kawit di Sanam. Kenapa? Rumpaya Ban Sanam di tepi Muhammad. Lekat kawit saat ni tu lebih kurangnya 30 orang. 15 orang. Mula-mula 15 orang. Hak awal-awal belum puasa. Kau puasa aku ni. Bang, kau buat pakai bat tu ada si si kiaw. Ada hak pakai si leng. Ada hak pakai si deng. Ada hak pakai si muang. Ho pakai sikiau tu makna fuak ni fuak selamat. Ha fuak ni fuak selamat ibu bapa. Fuak ni fuak selamat, fuak tak ada menyakit gapo-gapo, jantung tak ada, lipo tak ada, huacay tak ada, daging tak ada la ka. ni fuak pakai bak sikiau di tekak. Dan setengah pakainya si kia apa Si nah, si liang Ho si liang ni mana kata orang ni duk di dalam marbahaya, duk di dalam antara dan satu lagi pakai baknya Sehingga apa? Ia ni sidang Hak ni orang yang sangat-sangat merbahaya Hak ni Nah, hak pakai hijau-hijau ni Fok gagah Fok pakai silian tu Dia jadi tak rup Nih, tak rup ha, Tak ada geng. Hak pakai sidang ni Makna kata Fok bahaya benar Kadang khabar tak khabar Hak pakai simuang tu Fok ni lidah tak rasa Hidung tak bau <tuh> Maka nak no, goyak kata Hak duduk di Dung payah bangsa nam tu dia Ha deh, rupanya bahasa enam saat ni tu 4 15 orang 20 orang. Orang Islam ke, orang Melayu kita belaka. Dia kata hak semaya saat ni 3 orang. Allahu akbar. Melayu Islam mengaku kata Islam, tapi hak yang semayanya dia kata 3 Hak tu dia ya teriak. Dia ya titik amata. Nah, teriak dengan Allah Taala. Ha, dah teriak dengan Allah subhanahu wa ta'ala Dia pun menangis dengan Allah ta'ala Setara kita kena uji dengan Allah subhanahu wa ta'ala Tapi nak royak katanya Tak semaya lagi orang kita dua tiga lah. Hak mayanya lima belah orang semaya tiga. Makna dua belah orang tu tak ada semaya. Apa ha, ni kita nak beritahu yang tarik bala lagu mana ibu bapa. Hak ni perlulah kita mikir. Perlulah kita renung dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ha, InsyaAllah ibu bapa maka sekadar ni belakang dan sekadar ni dulu. Ha, maka yang kita dengar sikit sebanyak hak baik tu daripada Allah. Dan hak molek-molek boleh putih, boleh mik fiqdah, boleh mikir. Nah itu daripada Allah. Hidayat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Ada pun hak tak molek Hak tak comel, hak kasar apa itu ni Hak tak boleh nak mikir, tak boleh nak ambil tu ha, Semua itu daripada hawa nafsu diri. Insya Allah sendiri InsyaAllah dengan sebab berkat-berkatkan doa-doa ulama Dan dengan sebab berkat daripada kisah dan cerita Daripada Tok Syih Ahmad kita, pada Tok Syih Dab kita Maka lah pakat-pakat kita mari fikir lagu mana kita nak tolakkan bala Allah ha, Maka semua kita ibu bapa di hari ni Kena akak tangi nak kau ni Ha, kena akak tangi Lepas tu nak wih tu, cepat lagi, fuk kita nak akak tinggi. Malam-malam pukul tiga nak akak teriak dengan Tuhan hai belakang. Kalau orang tanin kita, orang jalan dan orang nara pakai akak tangi lebih tinggi. Teriak dengan Allah pukul tiga, pukul dua malam. Insya Allah Tuhan akan jepuk dan ambilkan tentera ya balik dengan cepat. Tapi syaratnya, fok-fok kita kena pakai akak tangi lebih tinggi. Ha, teriak dengan Allah. Akak lebih tinggi, teriak dengan Allah. Ha, akak lagu tu. Jangan gini, kalau ni tamada ni. Ni doa tamadah. Tengok kita nak cerita satunya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketikanya perang Badar orang Islam 313 orang, kafir 1000 orang. Nabi duduk dalam kemah, Nabi kek lah Nabi kek lah tu. Berdoa dengan Allah, ya Allah. Minta mu tolonglah kami ya Allah. Mu tolonglah kami ya Allah. Jadi kalau kamu matikan kami maka agama mu tak ada lah orang kerja ya Allah. Agama mu kan jatuh ya Allah. Janganlah mati kami. Engkau benihkanlah kami. Engkau wilah pertolongan kepada kami. Kalau kami ni mati, nasi tak ada lah orang nak belakan agama engkau ya Allah. Ha ni kita pakai akad tangi. Waktu pukul 3, pukul 2 malam, akad tangi. Ha hmm, dah akak tangih we kuat-kuat tu ni, akak tangih teriak dengan Allah. Ya Allah, membantulah kami ya Allah. Kami tak kuasa nak menanggung balamu ya Allah. Ni dunia setara ni ya Allah, Akhirat apa kami nak tanggung ya Allah. Akak tangih, balamu ya Allah minta akak kami semua tak kuasa nak tolak malaikat-Mu ya Allah. Akik tangih pakak teriak dengan Tuhan we. Insya-Allah ibu bapa kalau kuat kita pakak akak tangih we tinggi Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan cepat-cepatkan tolak dan tarikkan bala-balah dok jadi ke tempat kita semua ini. Ha sekadar tu dulu dengan katanya, ibu bapa, aku lu kauli haza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat astaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim.